saya Zaileha. Kan saya sebut dah sebelum ni macam mana nak namakan dia. You baca nota saya tahu kan macam mana nak namakan ODE. Yeah. The second order which is the quadratic. Apa benda ni? Cuba ulang balik nama dia. Second order homogeneous. Types of ODE kan? Saya bukan nak type. Saya nak nama dia. Oh, quadratic. Apa yang kuadratik? Dia adalah ODE tapi saya nak nama dia. Oh tak faham Kita tentukan nama macam juga perempuan dan lelaki kan. Kita ada anak 2 orang. Okay, kita ada anak perempuan, kita ada anak lelaki. Boleh tak saya namakan anak lelaki saya Mina? Tak. Orang dengar je, ni confirm anak dia perempuan. Padahal anak dia lelaki. Sila silap nama tu. Nampak tak ni? Nampak. Jadi kita namakan itu bergantung kepada ciri-ciri ODE tersebut. Ini adalah ODE kan, kita ada 2 jenis. Satu ODE perempuan, satu lagi PDE lelaki. Tapi setiap ni ada nama masing-masing. Begitu juga dengan yang ada kita sompul yang sama. Nak tentukan nama dia, pertama sekali kena tahu order dia. Yang kedua kena tahu linear ke atau non-linear. Yang ketiga nak tentukan nama kena tahu dia homogeneous atau non-homogeneous. Yang tu. Kemudian yang keempat kita namakan bergantung kepada jenis koefisien dia. So ada 4 perkara ciri-ciri yang kita kena tahu bila menamakan ODE tersebut. Pertama order. Right? Order dia apa? Homogeneous or non-homogeneous? Yang order dia berapa? Order homogeneous. Tak ada kena-mengena dengan homogeneous. Saya nak tanya order dia berapa? 10 ke? 4 ke? Macam kamu, anak nombor berapa? Anak yang sulung. Order. Anak pertama saya yang sulung. Saya letak Ahmad. Contoh. Right. Ni order dia apa? Faham tak masuk order? Ada yang lain boleh bantu? First and second? Okay. Sampai 2-2. First and second. Mana satu? Second. Apa second order. So nama dia start dengan second order. Kemudian linear ke non-linear? Non-linear. Kenapa non-linear Dayang? Sebab power more than 2. Power mana more satu than one. power? Mana power yang more than 1 tu? Salah. Two differentiation. Okay. Linear. Kenapa linear? Sebab power for the dependent is 1. Lagi? And then it's the differentiation is until second time only. Kalau third time? Kalau third time, oh no, the second time, betul. Apa yang betul? Contoh kalau non-linear, dy over dx times with y. Ada tak? Tak ada, yang ni linear je. Kenapa? Sebab dy dx dengan d2y dx tu je. Tak ada darab dengan anything. Ini bukan anything ke ni? Yalah kan. Ada sesiapa nak bantu Dayang? Bukan Dayang seorang je keliru ni. Saya nak yang lain pun bantu.
Oh, see my screen. Yes. Okay, yang lain? Cuba bantu Dayang ni sama-sama untuk faham. Is it linear or non-linear? Siapa pun tak ada. Berapa ramai dalam kelas ni? Apa kat tidur ke? Ada 24 orang. Oh, sorry saya kalau pakai chat ni. Chat box ni tak buka. Siapa pun nulis kat chat box ni? Mio Amir Aiman. Kuadratik. Apa yang kuadratik? Mio Amir pun. Cuba Mio Amir cakap pada saya. Is it linear or non-linear Amirul? Mio Amirul. Dengar tak suara saya? Oh subhanallah, senyap belakang. Madam. Ya saya. Saya rasa non-linear. Kenapa? Sebab kalau kita plot dekat graf dia sengit kan? Dia sengit. Dia jadi curve. Ke bukan? Mana curve? Sebab dia curve. Quadratic function is linear. Apa ni? Sekejap. Quadratic function is linear. Linear ke? You're talking about ODE ya. Patah balik. Saya kata, mana saya kata? Mana saya dah padam ni. Mana dia punya tu? Ni. What are the types of ordinary differential? This is how you name your ODE kan. Dia linear ke non-linear. Dan saya nyatakan ciri-ciri linear versus non-linear last time, right? Apa dia kalau non-linear? Ada 3 syarat non-linear, right? 1, apabila dependent variable power more than 1. Betul. Yang kedua, apabila kita ada derivative darab dengan derivatif bermaksud kali 2 ataupun darab dengan derivatif yang lain. Second derivative. So yang ni akan jadi non-linear. Ataupun derivatif tersebut didarabkan dengan dependent variable. Apa yang kita ada dalam ini, mana nota ini? Jauh mana? Kat sini. Ada tak dependent variable darab derivatif? Ada. Ada. X tu dependent ke? Apa maksud dependent? Apa maksud independent variable? Independent variable is X, dependent variable is Y. Kan saya dah katakan kalau Y sama X tambah 1, Y is depend on X. X masuk 10, Y jadi 11. X masuk 2, Y mesti jadi 3. So Y akan berubah bergantung kepada X. So X must be independent, Y mesti dependent. Faham tak ni? So what we have here is independent darab dengan derivatif. Independent darab dengan derivatif. Ada kata masuk dalam kategori non-linear? Tidak. Sebab kita nak dependent darab independent, darab derivatif. Dan yang ketiga kita ada transcendental function of Y. Itu non-linear. So ada tak transcendental? Memang confirm tak adalah. Nampak Boleh. So jawapannya linear ke non-linear? Untuk contoh kita ni.
Ashikin? Oh, sudah hilang dah semua orang. Ada mana? Translated. Sure pula dah. Dah linear. Apa dia? Tak dengar lah yang. Hello. Hello. Tak ada siapa dalam kelas saya ni. Kita boleh linear madam. Apa dia? Cikgu cakap non-linear. Non-linear? Kenapa non-linear? Aku nak tulis. Kenapa non-linear Ashikin? Kan saya dah sebut tadi. Apa bezanya dependent dan independent? Independent adalah X, dependent adalah Y. Bila dia non-linear, dependent darab derivatif, bukan independent. So apa yang diberi dalam problem kita yang pertama adalah contoh ODE di mana nilainya adalah linear ke non-linear? Jawapannya ialah aku banyak 24 Linear, orang. linear. Kenapa linear? Sebab dia tak dependent. Apa yang tak dependent? Variable Variable mana? X dengan Y. X dengan Y. Y dependent macam mana pula tu? Aduh pening kepala saya. X. Nampak ya, term pertama independent darab derivatif. Dia linear. Term yang kedua, 2x tambah negatif 2x tambah 1 darab dengan first differential. Ini adalah linear. Dan yang term ketiga, 1 darab y kuasa 1, kuasanya tetap 1, bukan lebih daripada 1, maka dependent ini juga linear. Nampak tak ni? Okay, settle. Kemudian the third one, is it homogeneous? Homogeneous ke non-homogeneous? Payah kan? Homogeneous ke non-homogeneous? Tak apa, saya okey je. Boleh tunggu lama-lama. Homogeneous? Why Homogeneous, homogeneous? madam. Why Sebab, homogeneous? Functions dia equals to 0. Yes, very good. So this is the name. Second order linear homogeneous ODE. Okay. Dan inilah yang ada dalam chapter 1. We are going to solve second order linear homogeneous ODE. What all the problem that cited in this notes are all second order. Cuba tengok semua. Second order linear homogeneous ODE. Even though, nampak problem number 4, this is quadratic. Tapi tidak ada kena-mengena dengan dependent. So this one is quadratic of independent. Darab dengan second derivative, second differential masih lagi considered as linear. Kau faham Because you must know what is your problem sebelum you solve. Ini problem pun tak kenal. Nak solve apa? Faham tak ni? Alright. So let's start with the first one. Okay, solution. So this is the second order linear homogeneous ODE. So we want to find the type of point for that particular problem. Okay, the first problem, okay, what we want to do is we want to classify. We have
infinitely many numbers that we are going to use in order to solve the problem. Sekarang kita nak classify problem ni, nombor-nombor ni, what type of point do we have? Because type of points that we have, okay, kalau ordinary, right, method choose is power series method. Kalau singular, method to choose, okay, bergantung kepada, dia ada dua jenis. Satu regular singular point dan satu lagi adalah irregular singular point. Right? Regular singular point, kalau dapat yang ni, kita guna Frobenius theorem method. Right? Kalau irregular singular point, method choose is dominant balance technique. Tapi dalam our syllabus, we are not going to use this. Alhamdulillah, kita hanya menggunakan two methods. One is power series method for ordinary. Another one is Frobenius theorem method for regular singular point. Tak banyak, dua sahaja. So irregular singular point, dominant balance technique tak termasuk dalam syllabus. For those mathematician pelajar di sini, mathematics, mereka belajar. But for you engineers tak perlu. So there's only two. Okay. Right. So we want to classify. Okay. Remember there are two testing in order to know whether it's ordinary or singular, iaitu melihat kepada P of X. Kat mana P of X? The coefficient of your second differential. That is P of X. Sebab, boleh tengok kan, bentuk general form of your second order ODE, inilah Px. This is Q of X, this is our X. Yang ini non-homogeneous, kita panggil apa-apa function lah. Kalau kosong, that will be homogeneous. Right. Okay, so ordinary point when P of X not equal to 0. So what are the X values where the output is not 0? Remember, ordinary, output not 0. Output not 0. So we know that here P of X is X and the output is not 0. What does it mean? Bukan kosong dia kata. Bukan kosong. Yang lain semua adalah ordinary points. So this means kita boleh katakan all the points daripada sini sampai infinity, sini sampai infinity, kecuali yang kosong ni adalah ordinary. Nampak tak? Bukan kosong dia kata. Pfx, nilai X bukan kosong adalah ordinary. So all points are ordinary except X not equals to 0, or you may write this second time of writing it, second way or alternative way of writing it is X not equals 0, tapi mana-mana X not dalam real number line are ordinary point. It means kalau saya suruh you solve this problem at X not equals to 2, then you need to choose power series method solve. Sebab X not equal to adalah ordinary. Nampak yang ni? When you determine the type of point, that is the important point untuk tentukan method apa yang you want to use. Wrongly identify, tiba-tiba you kata X not ni ordinary singular lah, dan you guna Frobenius theorem method, so saya bagi you kosong saja because you wrongly identified the type of point. X not sepatutnya dua ni adalah ordinary. You understand me? Singular point X not when Pf not equal to 0, maksudnya output dia mesti kosong. P of X, kita tahu tadi ini adalah X sama dengan kosong, bermaksud there's only one, that X not equal to 0 is a singular point. And then again, dalam problem ni kita tahu bahawa ada satu je point which is X not equal to 0, bukan ordinary, dan kita kena test sama ada dia regular singular ke atau irregular singular point.
Kenapa? Sebab nak tentukan method apa to choose. Frobenius ke atau dominance balance. Right? So we check using the formula. Remember this? Yang ni kena hafal because these two limits will not be given in the final exam, even in the appendix. Because this one you have to know it. You already know this in NET 455. Pada siapa-siapa yang rasa-rasa lupa dah, buka balik review balik because wrongly identify this type of point, habis semua cara pengesalan yang lain. Okay, so you take the limits, you use the method of simplification, right? How many methods when you take your limits? There are 3 methods, right? Saya nak tanya 455. Mana pen saya ni? Someone tell me there are 3 methods of taking limits. Method yang pertama saya dah sebut dah tadi, simplification iaitu factorization. Method kedua apa? Hello, can you all hear me? Method kedua. Something wrong with the internet in my office, is it right? Aida Madiha, why are you left the group? Can someone tell me methods of taking limit? There are 3, saya dah sebut 3. Satu pertama is simplification or factorization. Yang kedua? Kita guna substitution. Oh, division. Division by good attempt, Raymond, but it's not substitution. Ini bukan integration limit. 3 je belajar. Saya dah sebut yang pertama, simplification or factorization. Yang kedua, division by the highest. Tak ingat lagi. Allah Akbar. Okay, dan yang ketiga dah penat sangat lah kan, dah sakit sangat dah. Kena pergi mana kalau sakit? Lap tile. Pergi hospital terus. Remember all this? Mana 455? Siapa ajar itu? Rotasi Who taught you 455? Dr. Asia. Asia bilik di depan saya ni je. Nanti saya ketuk tanya. Macam mana Pak C2 ni? Alright. Okay, alright. So ada 3 method. Siapa yang lupa, please take note. Buka balik all the notes regarding 455, this limit. Just taking the limits, right? Looking at this, when you take the limits using simplification and factorization, okay, mana pen saya? Okay, the x and x can be cancelled out. Here we are, right? So limit of a negative 2x plus 1, right? Kita akan dapat converge to minus 1. This is converges. And then again the second limit sama juga, x dengan x can be cancelled out, so there's only limit to x. It also converges to, bila you take the limits, converge to 0. So since both limit exist, therefore x not equal to 0 is a regular singular point. Nampak? Bukan irregular. So akhir daripada problem yang you dapat, katakan bahawa starting from 0, not including 0, up until infinity and up until negative infinity, all the points are ordinary kecuali x not 0. And then when you do the testing using limits, you know both limit converge. That concludes that x not equal to 0 is a regular singular. So daripada sini you boleh lihat, if x naught saya 10, method apa nak guna Raymond? If I ask you to solve our problem just now, okay, at x naught equals to 10, which method are you going to use, Raymond? Raymond, are you there?
Yeah, I'm here, madam. I tengah fikir sekejap. You need to fikir, right? There's only two methods. Choose one. Is it Taylor series? There's only two method, Raymond, and I said one is power series method. Taylor series, kenapa kita guna Taylor series? Untuk change non-polynomial function to series. Tak ada kena-mengena nak solving. This is just a tool of converting non-polynomial function to series. Nampak tak, Raymond? Tak ada kena-mengena dengan method. This is a tool, a different one, just changing non-polynomial, converting non-polynomial function to series. Tak ada kena-mengena solving ODE. Saya sebut tadi, Raymond, tak apa. You are not the only one yang confused. Ramai lagi. There's only two yang kita belajar. Supposed to be three. Okay. And then in our syllabus yang the third one ni tak perlu, alhamdulillah. Betul tak? Right? If it's ordinary, saya ulang balik, you use power series method, shortcut di PSL. Right? If it's regular singular point, you have to use Frobenius theorem method. If it's irregular singular point, you have to use dominant balance technique. Tapi tak masuk syllabus. Right? So, ada dua ni sahaja. Raymond, which one you choose? Mana tadi? Ni. Which method now? Raymond? I'm not really sure which one to choose, but I will say power series method. Why? As engineer, you tak boleh okay tak okay. You have to confirm with your decision. Why you choose power series method? I'm giving you 10 million to do a project. Okay, a big project. Kalau you make a decision like this, oh tak nak saya jadi engineer saya. Rugi 10 million saya ni. Nampak tak ni? Besarnya consequences kalau you tak faham. Kenapa you choose power series method? Can someone else help Raymond with this? Raymond, I asked you to solve at x0 equals to 10. X0 equals to 10 ni apa ni? What type of point is 10, Raymond? What type of point of is 10, Raymond? Saya letak kat sini Singular point. Singular. Ni 10 kat sini ni 10. Okay, back to you later. Okay, Ashikin. Ashikin ada tak? Okay. I want to solve this problem. Sama ya. Saya bagi projek yang sama. Tapi X0 saya -2. Which method you choose, Ashikin? Ordinary ni bahasa ordinary. FTM. FTM. Kenapa FTM? FTM tu Frobenius. Kenapa Frobenius, Ashikin? Okay, sorry. Okay, first dia ordinary. Apa yang ordinary? X. Not negative. Sekejap power series lah. Sorry. Sekejap madam Tak apa. Because you are not the only one yang tak faham. Raymond pun tak faham. Ashikin pun tak faham. Ada yang boleh bantu tak? Siapa yang faham sebenarnya? Tak apa. Ada 24 orang pelajar saya regis online hari ni. Siapa yang faham? No, macam ni. The first step is identify type of point. Yang ni you pun tak faham. Macam mana nak buat the rest? For me, this is very important. To choose a method. Wrongly choosing a method, saya bagi kosong je. Saya suruh buat rumah batu, tiba-tiba Ashikin buat rumah papan. Nak ke? Bazir duit saya 10 juta. You buat rumah papan.
Madam, Ya. betulkan faham saya. So kalau di dalam range ordinary, Ya. kita kena pakai power series method. Ya, betul. Apabila dia regular singular point, mesti wajib guna Frobenius theorem method. Apabila point kita ordinary, wajib guna power series method. Boleh Ashikin? The rest of you faham tak ni? Amin. Okay, sekarang I want you to solve that particular problem at x0 equals to -2. Which method are you going to use, Ashiki? Sorry macam lagi sekali. Ni problem ni kan? Ni problem. Ni problem ni. Okay, problemnya adalah, mana dia? Problemnya adalah x, y double prime tolak 2x tambah 1y prime tambah y equal to 0. Problem sama, sebiji nombor problem 1. Saya suruh Raymond solve at x0 equals to 10. Dan saya suruh Ashikin solve at x0 equals to -2. So Ashikin nak guna method apa untuk solve problem ni? Method, saya tanya method. Apa method dia? Dua jenis je kan? Mana satu? Power series method ke Frobenius theorem method? Power series method. Kenapa? Sebab dua-dua dekat dalam range ordinary. Dua-dua apa? I'm talking about, kita tak nak, I'm talking about x1 equal to -2 ya Shikin. Okay. Jangan campur dengan orang lain. Kerana x0 equals to -2 adalah ordinary point. Apabila dia ordinary, kita kena guna power series method. Is it okay Ashiki? Nak faham ke tak ni? Sabar. Okay. Faham belum? Kemudian, ya saya. Only kalau dia 0 which is regular singular baru kita guna FTM tu. Is it? Yes, correct. Okay. Nampak tak ni? Kalau x0 dia 10 tadi, guna method apa Raymond? Patah balik ke Raymond. PSM, power series method. Very good. Faham tak Sebab ni? dia dalam range ordinary tu. Ya, dia memang ordinary pun sebab bila kita masukkan dalam ni kan, testing dia kan, bila kita masukkan 10, jawapan dia 10 dan ini bukan kosong. Output dia bukan kosong, bermakna ini adalah 10 adalah, bahasa Malaysia lah saya, adalah ordinary. Nampak tak ni Raymond? Yes, ni nampak, testing. Testing dia. Okay. So sekarang saya continue with yang kedua. Ini problem kedua. 1 minus x squared y double prime x plus 1y prime plus. Hilang pula sama dengan kosong. Sorry nota saya atas ada tak? Ada. Titik hilang pula sini. Dia ada similar dengan kosong. Right. Ordinary point x0 when p x0 output dia bukan kosong. Sama juga. Apa dia p of x? Inilah dia. Kita kata output tak kosong, kita cari nilai x di mana output dia bukan kosong. Kita solve ya. Solve the quadratic. Of course quadratic equation kita dapat two roots. Dia kata bukan -1 dan bukan 1. So what does it mean? Bermakna dalam ordinary point, -1 bukan dan 1 pun bukan. Yang lain semua adalah ordinary. Faham tak ni? Yang lain semua ordinary. Itu masuk kat sini. All points are ordinary kecuali 1 dan -1. Sebab ini kata not. Bukan. Right? Or you can write it x0 macam ni lah. X0 or real numbers are ordinary kecuali 2 ni. Okay, singular point sama juga, output mesti kosong. Right? Selesaikan sama sebiji, kita dapat x. Selesaikan kuadratik kita dapat x1 dan x -1. Thus, untuk singular point ada 2 point. Beza tak
problem 2 dan problem 1. Problem 1 kita ada satu sahaja singular point. Tapi problem 2 kita ada 2. So kena ingat ya, dalam mana-mana problem tak semestinya singular point ni ada satu sahaja. Mungkin kadang-kadang ada satu, kadang-kadang ada 2, kadang-kadang ada 10, kadang-kadang ada 3, kadang-kadang tak ada langsung, bergantung kepada problem tersebut. Jangan anggap bila X kosong je confirm lah dia singular. Bukan sebab di sini X sama dengan kosong adalah apa? Ordinary. Tetapi di sini X1 dan X1 dia adalah singular. Again, you do the testing for singularity. Yang ini saya patah balik review yourself, okay? Saya buat simplification factorization, limit of -1 kita akan dapat -1 converge to -1. Again, I'm doing simplification factorization. Lagi senang kita boleh cancel out je. And then limit x minus 1x, yang ini sama dengan kosong, both limit converge, right? So x1 adalah regular singular, x negatif 1 buat pun sama juga, dua-dua converge, so x negatif 1 juga adalah regular singular. So final answer kita nampak daripada real 16, ini apa yang kita buat, kita tengok secara general. Apabila kita selesaikan nanti, we are going to solve at one single point. Yang ini sebab kita nak tengok secara general. Okay, so di sini x negatif 1 dan x1 adalah regular singular, tidak ada irregular. Seronok tak? Tak ada method dominant talent di sini. Okay, sebab saya tak ingatlah nama. Siapa ada kat sini? Wan Nursara. Mana tadi? Ya, madam. Okay, problem 2 ni saya nak you selesaikan dekat x0 sama dengan 2. Method apa you guna, Sarah? Power series kan? Kenapa? Sebab 2 tu dia ordinary point. Alright, very good. Okay, x0 sama dengan kosong. Saya tak ingat nama. Arman. Ari Arman. Method apa nak guna? Ari Arman. X0 sama dengan kosong di sini. Problem kedua, you nak guna method apa, Arman? Mana Arman tidur ke? Senang saya kan kalau orang tak jawab. Sebab time to rest. Saya boleh tunggu sejam, saya tak ada masalah. Ari Arman. Yang lain pun sanggup tunggu tak nak tolong Ari Arman. Saya jawabkan. Siapa tu? Siapa tu? That is the drawbacks of having online. Siapa tu? Saya lah Haziq. Jawapan dia ordinary point, so pakai TSM. Alright, very good. And then thank you Haziq. So next. Saya susah kalau guna sampai saya tak nampak siapa nama yang tulis ni, Karimi Hafiaz. Sebab saya kena buka chat ni. Amir Karimi Saya lebih suka kalau you bercakap dengan saya, kalau boleh. Siapa lagi ni? Amir Karimi pula. Ni. Okay. Boleh. Okay. Saya bagi x0 sama dengan 1 untuk problem 2 ni kat you. You nak guna method apa nak solve? Guna FTM, madam. Sebab
x not equals to 1 is at the regular singular point. Bukan at the, is a regular singular point. Is okay. Bukan at. Dia memang confirm a regular singular point. Very good. Okay, next sama kita masuk point ketiga, problem ketiga, y double prime minus 2xy prime plus 4y tambah dengan kosong. Sama juga kat sini ordinary point bila output dia bukan kosong. So p of x kita kalau tengok kat sini satu darab, betul tak? Coefficient dia satu. So p of x is 1 which is not equal to 0. Bermakna apa-apa pun nilai x yang you letak 10 ke, 1000 ke, negatif 10 ke, negatif 5 ke, square root 2 ke, whatever nilai x yang you letak, output dia tetap satu. Dia tak akan berubah dan tetap not equal to 0. So it means nilai x can be any numbers. All real numbers are ordinary point. Nampak? There is no singular. Sebab mustahil akan dapat output 0. Betul tak? Boleh tak p of x dia output dia dapat 0? Impossible. Sebab jawapannya tetap 1 for every values of x. Nampak tak sini? Untuk problem 3 ni seronok. Sebab apa? Saya tak tahu nama. Kalau x not ada 3, you nak guna method apa? Saya tak ada nama. Siapalah nak jawab? Bila x not sama dengan 3? PSM. PSM. Right? So can I have a susah tak ada nama. Atirah, untuk problem 3 ni, Atirah, saya bagi you 10 juta Atirah untuk problem 3 ni. Right? Tapi saya nak guna method Frobenius theorem method. Saya tak nak PSM. Boring PSM. Boleh tak Atirah? Tak boleh. Why? Saya nak bagi you 10 juta. Bukan sikit tu, banyak. Sebab ordinary point dekat semua nombor. So tak boleh pakai FTM. Yes, that is correct. Very good. You must be firm with your decision. As an engineer, you must be firm. Apa-apa employer cakap tak semestinya betul. You have to firm with your decision. Very good, Atira. Yes. Okay, impossible to use Frobenius theorem method sebab dalam problem ni semua nilai, semua x kita adalah ordinary point. Are you okay? Right. So next here, x minus 1 squared, y double prime. So this is the fourth, what do you call it, the fourth problem. Again, sama juga. Cari ordinary bukan satu. So all point ordinary kecuali satu. Singular dia confirm lah. Satu nombor je. X naught is singular. Testing. Nampak kat sini? Ini testing untuk irregular. Nampak bila kita buat factorization, saya dapat limit x goes to 1, x tambah 1, x tolak 1. And then when I substitute 1 in here, I dapat 2 over 0. 2 over 0 is infinity. Anything divisible by 0 is always infinity. So this is diverges. Limit yang kedua, kita dapat limit x sama dengan limit x to 1 adalah x adalah 1. This one converge. Syarat untuk regular, dua limit mesti converge. Tapi salah satu daripada sini diverge. Okay. So since not both limit exist, therefore x naught equals to 1 is an irregular singular point. Nampak? Sorry terbalik. Bukan kat kosong dekat tengok. Saya punya nota. Dia bukan kosong, dekat 1. Okay, saya bagi kepada Nur Madiha Mokhtar, right? Solve x naught equals to 7. Which method are you going to use, Nur Madiha? FTM. Alright. Why? Why? Why?
Kenapa guna Madiha power series method? Saya tanya kenapa? Are you with me Madiha, Nur Madiha? Yes, mula. Kenapa you choose power series method Madiha? Tak nak lah power series method. Kita guna Frobenius theorem method. Lagi canggih. Nama pun sedap sebut. Saya bagi you 10 juta guna Frobenius theorem method. Boleh tak? Nur Madiha. Nur Madiha. Ada siapa boleh bantu Nur Madiha? Tak boleh madam. Kenapa? Siapa sebut tu? Raymond. Raymond Oh, saya faham macam mana orang buta bercakap dengar suara je. Dah tak tahu siapa bercakap dengan dia. Kan? Dia duduk agak-agak, siapalah bercakap dengan saya ni. Raymond. Raymond Raymond kata, apa tu? Ulang balik jawapannya tadi. Tak boleh. Kenapa tak boleh Raymond? 7 adalah ordinary regular point. Nama baru dapat. Apa nama dia tadi? Itulah nama Ordinary baru. point. 7 is ordinary point. Jadi wajib guna PSM, power series method. method. Thank you. Okay, Shazwan. Saya nak you solve problem yang keempat ni at x0 equals to 1. Method apa you nak guna Shazwan? Ada kat nama Shazwan? Saya duduk pambang ni. Think of me as a blind person. Saya tak nampak you all sebenarnya. Right? Bantu saya. X01. Mana ini Shazwan? Kenapa? Guna power series method? FTM? Frobenius theorem method? Kenapa? Dia bukan ordinary. Tapi dia bukan regular. Dia irregular singular point. Dia ordinary guna power series method. Regular singular point guna Frobenius theorem method. Irregular singular point guna dominance balance technique. Untuk problem you at x0 equals to 1, method apa you kena guna? Alhamdulillah, cuma dalam silibus kita tak belajar benda ni. Cumanya kena tahulah bila whenever is x0 is irregular singular point, you have to use dominant balance technique. Boleh Shazwan Right. Seorang lagi. Siapa nama? Sekejap mana? Kia Satina. Are you there, Kia Satina? Okay, untuk problem 4 ni, saya nak you solve tapi guna Frobenius theorem method. Sebab tadi Shazwan mention about Frobenius theorem method. Macam sedap method tu. Saya bagi you 5 juta lah, Kia Satina. Frobenius theorem method untuk projek nombor 4 ni, problem 4. You boleh execute tak? Tak. Wow, 5 juta Sebab ni banyak. kalau singular point tu dia kena satu je. Ada satu, X sama dengan satu. Satu. Memanglah X sama dengan satu. Memanglah singular point.
Jadi I bila tahu. kata 5 juta dia punya ads. Dok, saya kata 5 juta saya nak bagi you duit. Ya Allah. RM Oh. 5 juta. Sorry. I nak gajikan you. You are my engineer. I nak gajikan you. My project is problem 4. And then tapi saya nak guna Frobenius theorem method. Saya nak guna. Saya tak nak PSM. Saya tak nak dominant barang. Tak mau. Method tu semua out of date. Saya nak Frobenius theorem method. Saya nak bagi you 5 juta. Boleh tak you execute rancangan saya, hajat saya ni? Boleh ke tak boleh? You nak terima tak? Execute ads equals to 1 tu lah madam. Bukan. Method ni. Tak kisahlah mana-mana pun. Tapi saya nak method ni. Oh. Tak boleh. Oh, tak boleh pula. Kenapa? 5 juta banyak ni. Sebab untuk FTM tu memang dia dah state hanya untuk x equals to 1 sahaja. Ada? Siapa buat ni? Dia ni. Ada nombor x not equal to 1, ada nombor ni. Tapi kenapa you tak boleh buat Frobenius theorem method? The answer is correct but the reasoning is incorrect. Kenapa tak boleh Frobenius theorem method? Ada orang boleh bantu Kia Satina. Sebab dia bukan regular singular point. Ya, dalam problem ni awak nampak tak ada mana-mana point yang regular singular point? Ada tak? Dalam problem ni, ada tak dalam problem? Bila buat classification, ada tak? Tak ada. Tak ada langsung regular singular point, bermakna impossible to do Frobenius theorem method. Kalau you buat juga, saya bagi big zero. So benda ni mustahil nak guna Frobenius theorem method. Okay? Faham ya? So these are the summary of the idea. Okay, summary ada 4 saya tak nampak saya ni dah ni. So saya akan lihat kepada numbering kat sini Nanti you all tengok you all punya nama. Okay, saya ada 4 engineer, saya nak lantik Ahmad Naufal, Aida Madiha, Amir Karimi dan Arif Sazwan. 4 engineer saya. Okay. Kemudian, okay, saya ada 4 projek. Projek problem pertama, projek problem kedua, projek problem ketiga, projek problem keempat. Saya ada 4 projek tapi saya kena kod, saya beli 1 aja point. X0 sama dengan 0. Dan saya berikan projek ke-4 projek ni kepada 4 engineer yang saya sebut tadi. Okey, projek pertama, siapa tadi saya sebut? Yang orang pertama, engineer pertama, nak guna metod apa? Saya dah tak nampak dah ni. Saya sebut dah tadi kan? 4 engineer saya, Naufal, Aida Madiha, Karimi dan Sazwan. Okay. Ada 4 problem, keempat engineer saya akan solve different problem tapi at X0 equal to 0. Saya beli 1 je, X0 equal to 0. Itu pun 10 juta. Right? So, Naufal, problem pertama awak, you nak guna method apa to solve? Ahmad Naufal. Back to nombor 2. Nombor 2 siapa? Aida Madiha. Method apa yang nak guna? Power series method. Power series method. Kenapa? Sebab X0 equals to 0 je, itu ordinary point. Very good. Yang ketiga, siapa? Amir. Amir Hakimi. Cepat. X0 0. It's not 0, we use power series method because Kenapa? X0
Zero is ordinary point. Very good. Keempat, Syazwan. Why? Very good. Patah balik. Naufal, mana Naufal? Naufal, you tidur Naufal. Sabar banyak yang kelas saya ni. Naufal, Ahmad Naufal. Saya tukarlah, lambat dah lah. Kita tukar pada, saya tak tahu nama Ahmad Naufal ni faham ke tak sebab kita sebut pun kan. Wujud pun tak wujud pun saya tak tahu. Okay, Atirah. Atirah, are you there? Yes, doktor. Soalan nombor 1, X0 0. Method apa you nak guna? Guna FTM. Kenapa? Sebab kat kosong tu regular apa SP tu apa? Regular singular point. Yes, very good. Alright. Next. Allah, hilang pula. Next four engineers, Daya Nur Elmiza, Kia Satina, Mio Amirul Aiman dan Muhammad Anik. Okay, 4 engineer saya problem yang sama, saya beli X0 lain dan X0 saya adalah 1. Okay, problem pertama, siapa tadi saya sebut nama? Problem pertama, Dayang Yeah. So X0 1, you nak guna method apa? Power series method. Kenapa? Sebab 1 tu ordinary point. Very good. Next, problem kedua, engineer kedua. Singular, FTM. Why? Sebab dia singular point. Singular, boleh je saya ambil determinant. Tak lengkap ya? Regular singular. Because it is a regular singular. That's why you choose Frobenius. Very good. Next, problem 3. Problem 3 siapa saya suruh? Engineer ketiga. Sabar banyak korang. Engineer ketiga, mana Allah tengok. Engineer ketiga. Engineer ketiga, saya Dr. Mike Problem pakai PSM. Okay, ya, betul. Pakai PSM. Right. Yang keempat, engineer keempat. Pakai PSM. Kenapa? Ni problem 4 kan? Engineer keempat. X0 saya 1. Yang keempat. Nama awak siapa? Saya dah lah buta, dah nampak. Muhammad Anik. Anik, kenapa pilih PSM Anik? FTM sebab ordinary dia kosong. Ordinary kosong. Saya suruh you solve at X0 equal to 1. Kenapa you choose Frobenius theorem? Cuba tengok problem yang keempat. X0 1 dia apa sebenarnya? Irregular. Ordinary. Kalau irregular ordinary. Tak dekat irregular. Irregular apa? Anik. X0 equal to 1 dalam problem 4 ialah irregular singular point. Method yang kita gunakan adalah method apa Ani? FTM. Ya ke? Siapa boleh bantu Anik ni? DBT. Dominance balance technique sebab dia adalah irregular. Anik, bila nak guna Frobenius, dia mesti regular singular point. Faham tak ni Anik? Okay, faham, madam. Okay, last. Lagi satu.
Right? Tukar kepada nama. Tadi dah Anik dah. Okey, Muhammad Hakimi. Hakimi pula. Siapa nama penuh ni? Muhammad Hakim apa tah ni? Muhammad Hakim Fikri, madam. Muhammad Hakim Fikri. Engineer pertama, Muhammad Haziq engineer kedua, Muhammad Naimullah engineer ketiga, Nur Maisara engineer keempat. The same problem. Seronok nak buat final exam soalan tau. Problem sama je, saya tukar X0 je. Right, saya dah tak ada duit dah ni, 10,000 lah. Saya beli X0 yang baru which is -1. Engineer pertama nak guna method apa? Guna method PSM Kenapa? sebab dia ordinary. Very good. Engineer kedua, problem 2, method apa? Guna FTM sebab X0 equal to -1 is regular singular point. Very good. Engineer ketiga, problem 3. PSM. Why? It's not the ordinary. Yes. Engineer 4. Guna PSM sebab dia ordinary. Yes, very good. Okay, sekarang kita buat yang brainstorm. Saya nak semua orang buat. How many singular points do this ODE has? Saya nak you buat what are the singular points for this ODE. Besarkan sikit kan, bagi nampak. And then snap your answers dan bagi kat saya. Yang ini tak payah PDF pun tak apa just snap answers je. Sebab yang ini tak perlu nak contoh-contoh sangat, pendek je pun kan. Ini yang terakhir bawah ni soalan nak habis dah ni yang terakhir. Yes, dah. Jadi kita boleh selesai. I give you 5 minutes to solve this. Sambil-sambil tu don't forget to tick your attendance dalam Google pula. You feature rasa-rasa ada berapa single point kat sini? Kau dah buat dah kan? Saya buat tu. Jawapan you dapat berapa? Berapa bilangan single point di sini? Dapat berapa? Dapat dah?
Rasa-rasa ada berapa singular points di sini? Can someone give an answer? I need numbers. Is it 3 only? Or 4 only? Or do not do the testing part of singularity, yeah? I just want you to identify the singular points for this ODE. Berapa lamanya? Siapa bapaknya? I just want to know how many bilangan singular points do we have for this particular problem. Anyone? Ada 6. Ada 6. Apa dia? Siapa jawab tu? Saya nak kenal. Haziq? Okey, ada 6 Haziq kata. Apa dia Haziq nombor-nombor tersebut? 0, 1, Okey. 1 betul. 2 dengan negatif 2, Betul. 3 dengan negatif 3. Very good. Yang lain dapat ke? Sama tak dengan jawapan Haziq? Okey. Satu lagi, ada problem tak yang lain? Semua dapat yang sama tak dengan Haziq? Haziq bagi jawapan betul. Untuk problem ni kita ada 6 singular point. Nampak Yang sebelum-sebelum ni kita ada 1, kita ada 2, kita tak ada langsung, right? Sekarang problem ni ada 6 singular point. Sekarang saya nak tahu guna singularity, testing for singularity untuk X0 sama dengan kosong. Testing for singularity for X0 equal to 0. Nak tentukan X0 equal to 0, adakah dia a regular singular point or irregular singular point? Do the testing dan beritahu pada saya. Is it regular or irregular? Are both limits converge or diverges? Kalau boleh, pantau ke saya sebab saya nak check betul ke tak. And the rest nanti buat sendirilah. Ada banyak pak. Kan ni sini. Orang dia 10. Ada siapa dah dapat? Limit pertama dapat apa? Limit kedua dapat apa? Is it converge? Diverge? Conclusion dia apa? Payah sebab tak nampak muka.
Anyone? Ramai yang tak hadir dalam online kita ni. Siapa namanya? Ada yang dah buat? Saya nak X kosong saja. Testing for singularity dia. Yang lain nanti boleh buat sendiri. Dan saya nak satu contoh je so that yang lain boleh ikut lepas ni. Awak faham tak apa yang saya minta? Dah lah. Kita tak dengar pula tu. Oh, bagus. Siapa buat banyak Are you okay? Sebab saya tak tahu sama ada you okay or not. Because you are not responding to anything of what I'm saying. Saya nak X not kosong sahaja je. Jangan buat yang lain. Honey, are you done with the limit? For X naught equal to 0? Hello. Mandalah pergi je pelajar-pelajar saya ni. Siapa banyak semua dah tidur ke? Kalau tak ada siapa-siapa yang respon, kita boleh berhenti je lah. Ari Arman pun dah left the meeting. None of you are talking to me. Tengah buat ke? Tak buat ke? Ada masalah ke? What is this X not equal to 0? Is it regular or irregular? Tu sahaja. You understand what I'm saying? Apa yang zero? Memanglah saya tahu singular point tu zero. Saya nak tahu adakah dia regular or irregular. Do the testing. Saya nak you buat testing tersebut. Dah buat ke belum? Apa dia testing dia? Yang ni.
testing for singularity ni. Ni formula pertama. Ini adalah formula kedua. Masukkan nilai problem kita yang baru tersebut dan tengok converge ke diverge. Dah buat ke belum? Apa nilai dia? Irregular ke regular? Dapat regular dua-dua. Dapat kosong dua-dua. So, So dua-dua dia converge. dua-dua converge. Boleh saya tengok dia punya ni? Cara you buat. Tapi saya conteng pakai kertas je bila takut kalau gambar tak nampak. Gambar tak nampak, kenapa tak ni contoh? Saya masih conteng je. Right. So, testing yang pertama kita ambil ni tetap kertas kosong kat bawah dia ni. Kalau kertas kosong, ni kertas kosong sikit. Okay. Testing for singularity for x not equal to 0, betul? Right. Dia ada dua testing. Okay, kita nak buktikan betul tak apa yang Ashikin limit x goes to x not. Okay, x minus x not. Ni formula dia. Q over P. So apa dia bila kita masukkan x not kita adalah kosong, x kita adalah x, Q kita apa? Q kita apa tu? 2x tolak x kuasa 2, 2x darab x tolak 2 bahagi dengan terpanjang 491. 4, 9, 1. Betul? Apa yang you buat Ashikin kat sini? Factorization Oops, dia ni kosong. So x, 2x, x tolak 2. Bawah ni adalah x. X pada 2 tolak 2. X tambah 2. Saya pecahkan yang ni. So yang ini x kuasa 2 tolak 9 tak perlu. X tolak 1 kuasa 2. Oh, network ni. Ada orang hantar WhatsApp ke tak ada Right. So, lepas tu kita buat apa? Simplification by cancellation. D kita cancel out. So, kita akan dapat limit x goes to 0. 2x bahagi dengan x tambah 2. X kuasa 2 tolak 0. Tolak 9. X tolak 1 kuasa 2. Masukkan kosong, kita akan dapat jawapan dia. Kosong. Masuk kosong, bawah dia tak. Actually bawah dia bukanlah kosong, betul tak? Bawah dia adalah 2 darab negatif 9 darabkan dengan 1, 2 negatif 18. So jawapan dia kosong, betul. Right? Dan Ashikin juga kata di second limit pun dapat kosong juga. Both limit exist. Right? Saya tak tulis yang kedua ni Ni saya bagi contoh yang pertama je. Since both limit exist, therefore x not equal to 0 is a regular singular point. Nampak cara you buat, saya bagi contoh limit yang pertama sahaja. Okay, ada apa-apa persoalan? Okay, di bawah ni ada 10 problem yang baru. Okay, dan saya nak bincang problem baru ini nanti. Saya nak you determine all the ordinary points and singular points and classify. Apa yang kita buat ni sama sebijinya, right? Untuk 10 problem baru saya. So saya assign mengikut list mengikut list yang saya hantar kawan awak hantar actually list dalam group awak. So untuk soalan 1 dan 10 saya assign nombor 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 dalam list tersebut untuk responsibel beri jawapan ini dalam group awak sebelum kelas kita bila ya lepas Tuesday next week. Is it okay? Are you clear with the instruction?
Saya bagi Yes, soalan betul. tersebut. Saya bagi soalan tersebut kepada semua pelajar event saya. Right? Alhamdulillah for today. Ada apa-apa persoalan? Saya stop sharing sebab dah habis. Okay. So hari Isnin kita akan start with solving ODE at ordinary point. Saya akan ada what is what is power series method. Right. Kita hanya belajar tadi identify cut-off point, nak guna power series method. So kita ambil ordinary, macam mana nak selesaikan menggunakan kaedah power series method. Hari Isnin, Selasa. Dan kita akan bincangkan juga jawapan-jawapan untuk soalan ini, soalan yang saya bagi tadi 10 tu dengan assignment yang you buat tu lah. Ada apa-apa persoalan? So hari Selasa kita akan bincangkan jawapan untuk 10 soalan dalam exercise tersebut dan juga saya akan terang bagaimana PSM, power series method itu. How to do power series method, how to solve ODE at an ordinary point. Ada apa-apa persoalan? Habis kita dah. Saya nak tanya yang masa nak cari limit tu kan, macam mana dapat nilai QX, PX tu? Saya dah tutup dah ya presentation saya. Okay. Saya present balik lah. Okay. Mana satu PX, mana QX. Kena tengok ya. Standard form, nampak tak presentation saya? Standard form ni. Standard form of ODE adalah P second derivative plus Q first derivative plus R Y sama dengan 0 for homogeneous. Nampak tak sini siapa yang bertanya? Nampak. So kalau kat sini last kali soalan dari sini kita boleh dapat tahu yang ini confirm P tak? P, oh ya Allah pen saya udah astagfirullahaladzim. Faham ya? Yang the first one P, this is Q and this is R. Boleh? Boleh nampak. Boleh nampak tengok tu sabuk banyak. Okay, so ada apa-apa soalan lain? Stop presenting lah habis. Kalau tak ada, alhamdulillah saya dah assign semua. Alright, so I'll see you all hari Selasa minggu depan pukul bulan pagi lah. So alhamdulillah for today. I'll see you on Tuesday. I end our session with Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, see you next Selasa.